Alif. Ba. Ba. Alif ba. Ta sa ti a o. Ta sa yo. Ta ti ti do. Jim. Mana? Hello. Oh, tadi kanan deng. Tadi kanan. Alif. Alif. Ba. Ta. Dapat tin, no? Alif. Ba. Ta. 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 Ha. Ha. Ta. Mana saya? Sal! Kena minum air putih. Tante nak keyeng. Kena air putih. Tante nak keyeng ya. Tante nak keyeng. Tapi kering. Sal! Sal, sal! Terus? Hei, yuk jangan pelin. Mana ya? Itu. Diambil, no? Enggak bisa. Mana? Say. Mana? Terus. Sini. Mana? Mana sini ya? Sini, aku sini. Sini, aku bisa. Ke. Kit. Ha. Udah tu. Ha. Ha. Sini. Sini. Mana? Apa yo? Ya. Apa? Sini. Set. Sot, mana apa? Namanya ya, sot. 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 Sot, mana? Sot. Dot. Dot. Dot, mana apa? Dot. Nih. Ya, di sana ngetaruh, nanti kelihatan. Mana wani nggak kelihatan? Ya, ditaruh, nanti kelihatan. Nah. Tangannya ules. Warna-warna gak kelihatan. Lanjutnya. Tuh. Tuh. Bawahnya dong. Bawahnya aja gak kelihatan. Gak masuk kamera. Ini loh. Bahannya Zen loh. Ya. Ya. Kok di situ gak masuk kamera, Kak. Ya. Ya kok. Ya bener dong, sini cepet. Kalau tu kan ni, tak. Tu mana itu? Tu, dia tu ya. Tu, aina mana? Aina, aina, aina. Hoi nama mana? Hoi ne. Fa mana? Mana kafe? Kafe mana kafe? Mana mana kafe? Mana mana mana? Terus bawahnya? Mana mana mana? Amala, Amala, Amala.
Amiah kemana? Amiah di bawah. Ada di mana ya? Ada di mana Amiah? Di situ. Ya, belajar alif bataknya. A-U-I-C-U-C. A-U-I.